dah telah membuat serangan bertubi-tubi ke arah pintu kepasukan Selangor, tetapi pemain-pemain dalam kepasukan Selangor berjaya menutup ruang itu dengan lebih pantas dan juga menutup ruang daripada pemain-pemain penyerang pasukan Kedah membuat percubaan ke arah pintu. 2008 lawan akhir di Bukit Jalil, pasukan Kedah bangkit untuk menidakkan cabaran pasukan Selangor. Final 2008 Kedah muncul juara. Fadul Bakhtiar turut beraksi dalam perlawanan itu. Kemenangan yang agak spesial akhirnya ketika zaman Marlon Alex James. Ini sambil kita perhatikan gerak Liridon selalu memang mencuni ataupun digemari oleh peminat-peminat bola sepak kita sudah tentu. Ya, itu adalah skill tersendiri daripada Liridon kerana beliau memang cukup suka membuat hantaran-hantaran yang sikit ataupun sentuhan yang